Rindu kat ayah hari ni. Nak pergi makan dekat Kelapa. Tak tahulah kenapa setakat Tira nak kahwin ni. Rindu pula dekat arwah ayah. Nak makan kat Zainal Abidin lah. Nak makan dekat Rida Hotel lah. Rindu. Apalah. Harap-harap Cijah makan gula kat sini. Sama dengan makan gula dekat tu baru. Bye.